Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Kehamatan dan persahabatan yang merupakan tema sambutan Pesta Kehamatan Peringkat Negeri Sabah kali ini amat bertepatan dalam memartabat kesenian dan warisan menerusi rumpun rakyat yang harmoni dan toleransi kaum di Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Parlimah Musa Jaman berkata, tema sambutan kali ini juga begitu relevan dalam mencerminkan keakraban dan perpaduan yang terjalin antara kaum di negeri ini. Datu Musa menyatakan demikian dalam ucapan penutupan sambutan bulan Pesta Keamatan Peringkat Negeri Sabah 2016 di Dewan Hongkot Koisaan KDCA Penampang. Teks ucapannya disampaikan timbalannya yang juga pengerusi jawatan kuasa induk Pesta Keamatan Peringkat Negeri Sabah 2016 Tan Sri Joseph Paiden Kitingan. Datu Musa berkata, pesta keamatan menjadi antara perayaan kaum di Sabah yang menjadi teras dan landasan terbaik bagi memupuk keamanan dan persahabatan menerusi penyertaan semua etnik dari pelbagai latar belakang dan tradisi serta fahaman politik. Datu Musa yakin hubungan persahabatan dan kekeluargaan yang utuh dalam kalangan masyarakat majmuk di Sabah penting dalam menangkis sentimen perkauman yang boleh menimbulkan ketegangan dalam kalangan rakyat. Terdahulu yang di-Pertuan Negeri Tun Haji Johar Datu Haji Mahirudin menyempurnakan upacara mengetam dan menyimpan padi ke dalam saging diikuti paluan gong tujuh kali sebagai simbolik penutupan bulan pesta keamatan peringkat Negeri Sabah 2016. Haji Samatoh, Puan Hajah Norlidah, Tan Sri RM Jasni. Sementara itu. Keunikan Budaya Sempena Pesta Keamatan Peringkat Negeri Sabah 2016 berjaya menarik minat pengunjung tempatan dan luar negara. Ini kerana mereka boleh merasai sendiri pengalaman tersebut melalui sukan tradisi, persembahan tradisi dan muzik tradisional serta pakaian tradisi tempatan. Rata-rata pengunjung yang ditemui teruja dengan sambutan yang diadakan di Dewan KDCA Penampang pertama kali datang ke sini ke DCA. Datang nak lah, tengok dia orang sambut hari keamatan sebab kira ni jarang-jarang berlaku kan. Dan kebetulan kita orang dari Semenanjung datang sini kebetulan ada pesta ni so ni peluanglah untuk kita orang tengok. asy um, antara menariknya adalah tengok the cultural diversity uh, and you see many different races uh, many different cultural events happening in the, in the same place and you can I'm sure you can listen to the music And also the the colors and sounds yang ada di sini, which is which is amazing. It's a very interesting festival, and uh, there are a lot of different varieties of stalls and shops here, and it's crowded everywhere, and it seems you know everything is interesting here. Uh, festival ni memang uh, informatif lah untuk especially untuk kita sebagai uh, rakyat Malaysia. Kita lebih tahu mengenai adat-adat orang uh, di Sabah. Mari ke sini untuk melihat Sambutan Pesta Kak Matan bukan sahaja menampilkan keunikan budaya pelbagai kaum di negeri ini, malah mampu mempromosi industri pelancongan di Sabah. Sherry N Laujang dari Penampang dimahkotakan sebagai unduk Ngadau keamatan 2016. ubang apakah Sherry menewaskan 43 jelitawan lain dalam acara pesta keamatan peringkat negeri yang berlangsung gilang gemilang di Dewan Hongkot Koisaan KDCA Penampang. Upacara pemakaian Mahkota Unduk Ngadau disempurnakan isteri yang di Pertuan Negeri, Tok Puan Hajah Nurlida Tan Sri RM Jasni. Selain gelaran Unduk Ngadau dan trofi, Sherry turut membawa pulang hadiah keseluruhan bernilai lebih RM25,000 termasuk hadiah iringan lain. Antaranya, Diket Pelancongan dan Biasiswa Pendidikan Asian Tourism International College, ATI dan Help College of Arts and Technology, Kuala Lumpur. Tempat kedua dimenangi peserta dari Kudat, Clarissa Henry. Manakala tempat ketiga dimenangi peserta Bangi, Fanny Esther Jocelyn. Mereka masing-masing menerima hadiah keseluruhan bernilai lebih RM9,000 dan lebih RM6,000 beserta trofi dan hadiah iringan lain. Acara yang dihadiri lebih 5,000 orang pengunjung dari dalam dan luar negara ini turut diisi dengan pelbagai persembahan pentas seperti nyanyian dan drama tari Huminodun. Malaysia perlu mempunyai kemampuan menghasilkan teknologi sendiri terutama melibatkan kriptografi bagi mengelak kebergantungan terhadap teknologi luar untuk menghadapi serangan siber. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Sri Panglima Madius Tangau berkata, keupayaan itu penting memandangkan Malaysia merupakan salah satu daripada negara yang menghadapi risiko serangan cyber, terutama hal-hal berkaitan keselamatan negara, kewangan, sektor tenaga dan pengangkutan. Sebagai sebuah negara yang berdaulat, kita mesti mempunyai kemampuan, kemampuan untuk uh, melahirkan. Uh, apa ini uh, mathematical modeling kita algoritma kita sendiri ya uh, supaya uh, apa nama uh, uh, maklumat yang kita uh, hantar itu lagi maklumat-maklumat uh, yang berkaitan dengan uh, keselamatan kerajaan dan sebagainya tidak dapat diserang oleh orang-orang yang apa ini tidak bertanggung jawab. Beliau bercakap dalam sidang media selepas merasmikan persidangan keselamatan maklumat dan kriptologi antarabangsa ke-5 2016 Anjuran Persatuan Penyelidikan Kriptologi Malaysia MCSR di Kota Kinabalu. Turut hadir Presiden MCSR Prof. Datu Dr. Haji Kamil Arifin, Haji Muhammad Atan. Persidangan selama tiga hari ini antara lain bertujuan untuk membincang dan berkongsi idea penyelidikan berkaitan kriptologi bagi meningkatkan lagi tahap keselamatan cyber negara persidangan ini disertai penyelidik-penyelidik dalam bidang kriptografi dari lapan buah negara antaranya Kanada, Perancis dan Malaysia. Kempen operasi kesedaran keselamatan akan dilaksanakan dalam masa terdekat dengan memberi tumpuan kepada kawasan yang berisiko mengalami kebakaran memang selamanya lah. makanan tu. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Jainab Ahmad Aid berkata, kempen yang jurung kali diadakan itu dilaksanakan dalam usaha meningkatkan kesedaran keselamatan secara holistik, terutama mencegah insiden kebakaran, lebih-lebih lagi menjelang bulan Ramadan. Beliau menyatakan demikian kepada media selepas menyerahkan sumbangan kepada mangsa kebakaran di Kampung Kalansanan Inanam. Beberapa kawasan berisiko telah dikenal pasti bagi pelaksanaan kempen tersebut dengan didahului di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Karambunai. Kita akan mulakan dengan kampung Kelansanan. Kalau boleh, saya minta UPPM bekerjasama dengan Luang cepat-cepat. Terus kita pergi on the spot uh, dengan dua kampung. Lepas tu kita akan pergi ke kampung Likas. Uh, di situ pun uh, uh, bertahun lalu kampung Likas dekat seratus buah rumah terbakar. Dan dan itu kita pergi Likas. Lepas tu kita pergi Rampayan. Rampayan pun selalu terbakar. Lepas tu akan kita pergi Gentisan. Dato' Jainab negaskan pelaksanaan kempen tersebut merupakan satu keperluan kerana ia mampu mencegah kejadian tidak diingini berlaku sekaligus meningkatkan kesejahteraan rakyat. Tambahnya inisiatif itu akan menggunakan pakai strategi lautan biru kebangsaan melibatkan pelbagai pihak terdiri daripada agensi-agensi kerajaan dan badan bukan kerajaan NGO. Ini termasuklah agensi anti dada kebangsaan, bomba, pemadam, polis diraja Malaysia, Dewan Bandaraya Kota Kinabalu dan parti-parti politik. Dalam kejadian kebakaran yang berlaku awal pagi Isnin lalu, lima buah rumah yang dihuni 28 orang musnah. Mereka masing-masing menerima sumbangan berupa tilam, bantal, wang tunai serta barangan keperluan harian. Pelbagai pihak terus tampil menghulurkan bantuan dan sumbangan penduduk terjejas kebakaran di Kampung Landung Ayang Laut Kudat. Terbaru, Badan Belia Pertubuhan Islam Seluruh Sabah Usia Pusat menghulurkan bantuan dan sumbangan yang dikumpulkan selepas berjaya melancarkan tabung bantuan kebakaran dengan kerjasama beberapa pemilik stesen minyak Petronas baru-baru ini. Ketua Badan Belia Usia Pusat, Jamawi Jafar berkata, pemberian bantuan berkenaan bagi memudahkan para penduduk terjejas menyambut ketibaan bulan Ramadan. Dalam kita menyambut Ramadan, dalam, ke, dalam keadaan kita menikmati juada bersahur dan juga berbuka puasa, ingatlah bahawa rakan-rakan kita di sini yang serba kekurangan. Jadi walaupun bantuan kami memungkinkan untuk tidak dapat memenuhi semua keperluan, tetapi bagi kita ini adalah tanggungjawab sebagai anak muda yang bukan sahaja merasai apa bebanan yang mereka buat, apa bebanan yang mereka terima, tetapi juga mengisafi bahawa segala ini yang berlaku mempunyai kadar dan kadar daripada Allah SWT. Beliau menyatakan demikian ketika ditemui selepas misi menghantar tabung bantuan kebakaran di Kampung Landung Ayang Laut Kudat. Jamawi yang juga Ketua Penerangan Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia turut menyampaikan sumbangan berjumlah RM5,000 daripada Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia kepada Tabung Bencana Alam Kudat. Dalam perkembangan sama, beliau menyambut baik pembinaan rumah transit yang akan dibina di sebuah kawasan penempatan sementara bagi penduduk terjejas. Kebakaran yang berlaku pada 23 Mei lalu memusnahkan hampir 200 rumah dan merupakan kebakaran yang kedua selepas 2006. Gabungan Pergerakan Pemuda Sabah GPPS merupakan platform terbaik dalam membentuk satu kuasa politik seimbang sekaligus membantu barisan nasional BN terus memimpin negeri ini. Naib Presiden APKO, Datuk Masyong Banah berkata, sebagai gabungan serta sahabat kongsi yang baik dan kuat, GPPS mampu membantu memastikan BN mengukuhkan kedudukannya dalam pilihan raya umum akan datang. Beliau menyatakan demikian ketika berucap dalam program Santai Keamatan GPPS di Keningau. Datuk Masyong, yang juga pembantu Menteri Belia dan Sukan Sabah, Turut berharap agar usaha yang dilakukan GPPS ini sebagai langkah tersusun dalam membentuk kekuatan seterusnya meningkatkan keyakinan rakyat bahawa GPPS serius dan mempunyai komitmen tinggi dalam mempertahankan dan membela nasib rakyat dan negeri Sabah. Beliau yakin GPPS yang menggabungkan pergerakan pemuda PBS, Apko, PBRS mampu mewujudkan kesepahaman sekaligus bersatu dan ikhlas dalam memperjuangkan nasib rakyat. Seterusnya kita ikuti paparan pelbagai acara yang berlaku di Sabah dalam Diary hari ini. Pada pukul 10 pagi ini akan berlangsung majlis perasmian bengkel sehari pemurnian status anak negeri Sabah di Kota Kinabalu. Sementara pukul 12.30 hari, Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM, Datuk Jalani Johari akan melawat pusat internet satu Malaysia di Pamilan Tenem. Paparan itu mengairi bahan berita dari Sabah hari ini kembali kepada Delilah di Angkasa Puri. Silakan.